good. Kaki, kaki, look at you. Get down, get it. Good, good, good. Come on. Here it is. Lagi. Come on. Merah satu poin. Kaki. Merah lagi, lagi. Okay. Satu minit, round pertama. Mula. Baik, jom lagi. Berapa. Biar dia berat hati dengan musuh dia. Berapa. Buat je, supaya dia sedar. Kadang-kadang dia tak buat. Lagi dia lagi. Come on. Kaki. Merah satu poin. Kaki. Merah lagi, lagi. Oh!
Oke. Lagi. Lagi. Dewan pusing-pusing. Oke, wah, pergi, pergi. Oke. Extra time, extra time. Extra time. Tambah 10 minit. Nanti. Hop, habis.
Yeah.